kenapa lu? Hei, kita buat dokumentasi ya. Last time macam ni lah. Macam abang, abang ni lah. Abang bomba. Abang bomba. Ya. Kalau kau pun dia, dia putih dia tiba kau. Kecuali ada orang ni. Pokok. Nanti aku masuk. Ujung sana dengan ujung sana. Perempuan sana. Banyak kena sembang dekat. Tapi aku punya gemasa sesi satu. Tak berani sesi satu. Dia mesti banding yang lubang ni. Eh, kalau elok dia pakai. Banyak tak? Biasa ada persembahan hari ni. Tu, budak-budak. Tarian. Bukan PSKPP buat persembahan hari ni. Eh, jangan macam-macam. Patutnya persembahan aerobik yang masuk pertanding tu. Kepada peserta dan ibu bapa, anda boleh menggunakan tandas di bahagian kiri dan kanan stadium sahaja. Terima kasih. Go, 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 go. Anci Abdul Rahman bin Mahaban. Music gimmick, ada music gimmick. Okay, apa perasaan jadi pelari pertama? Oh lama, rasa cukup berdebar kan. Saya harap sampailah di garisan penamat. Music, music. Macam Olimpik, macam Olimpik. Nasib baik boleh cover. Tunggu eh Han. Jatuh pula. Kita plan out ke kaki dia? Kasut dia tercabut. Orang kan. Boleh ke kan? Kak Kush. Aduh pula. Sini Kak Kush. Oi, bikin malu. Pelari rumah jingga. Lorong ketiga. Laju, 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 laju. Mak, jauhnya dia tinggal. Botol sup pergi je. Yeay. Bersedia, cikgu nak panggil. Hijau sini, masuk. Ungu, lorong tiga, lorong tiga, lorong tiga. Biru, merah. Tahniah. Dah boleh pergi Milo-Milo. Habis. Yeay.